Tuan kawasan ada tengok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam satu Malaysia. Salam satu jiwa. Terima kasih Yang Amat Datuk Yang Pertua Yang Baik Budi. Terima kasih Yang Amat Sungai Siput. Sebelum itu Datuk Yang Pertua, izinkan saya mengucapkan selamat datang kepada pemimpin-pemimpin masyarakat bekas pasukan keselamatan daripada Paling Memaran ke Paling Manik. Terima kasih banyak. Datuk Yang Pertua, Yang Amat Sungai Siput, kemalangan industri ataupun kemalangan pekerjaan sama ada di tempat kerja ataupun semasa ulang-alik bekerja akan memberikan kesan kepada struktur pekerjaan di negara kita. Kerana ia bukan sahaja kehilangan pekerja yang telah pun kita latih, kemudian kerugian kepada majikan, kerugian kepada kerajaan dari segi ekonomi negara dan juga perbelanjaan yang terpaksa kita keluarkan begitu besar, sama ada mereka ini pekerja tempatan ataupun pekerja asing. Datuk Yang Pertua, mengenai soalan yang dikemukakan oleh Yang Mohd Sungai Siput, Kementerian Sumber Manusia melalui Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Malaysia ataupun JKKP amat komited dalam usaha-usaha untuk memastikan keselamatan, kesihatan dan kebajikan orang yang sedang bekerja dan melindungi orang lain daripada bahaya-bahaya keselamatan dan kesihatan yang berpunca daripada aktiviti pekerjaan berbagai sektor termasuklah sektor pembinaan. Tuan-tuan minta maaf, kurang sihat sikit. Antara peruntukan undang-undang yang perlu dipatuhi oleh sektor pembinaan berkenaan dengan kebajikan pekerja adalah Seksyen 15 Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Akta 1994 yang berkaitan kewajipan dan majikan. Yang kedua, Seksyen 25 Akta Kilang dan Jentera 1967 yang berkaitan peruntukan kebajikan pekerja. Yang ketiga, Peraturan-Peraturan Kilang dan Jentera Keselamatan, Kesihatan dan Kebajikan 1970. Peraturan-Peraturan Kilang dan Jentera Kendalian Bangunan Kerja-Kerja Binaan Jujuran Keselamatan 1986. Datuk Yang Pertua, berdasarkan rekod Kementerian Sumber Manusia, bilangan kes kematian yang direkodkan bagi pekerja asing dalam sektor pembinaan dari tahun 2006 hingga 30 September 2015 adalah sebanyak 518 orang. Kita ada kurang lebih 1.9 million pekerja asing yang daftar, nearly 2 million atau yang tua. Pekerja-pekerja asing dari negara Bangladesh merekodkan kematian yang tertinggi dalam sektor pembinaan. Ini dalam sektor pembinaan saja di soalannya. Iaitu seramai 216 orang, manakala pekerja asing dari negara Indonesia merekodkan jumlah kedua tertinggi iaitu seramai 64 orang. Bilangan kes kematian di sektor pembinaan dari tahun 2006 hingga 30 September 2015 adalah seperti berikut. Datuk Yang Pertua, agak panjang statistik yang ada pada saya. Seperti jumlah tadi, cuma saya nak sebutkan di sini, jumlah pampasan kita bayar kepada pekerja-pekerja ini ialah RM10,751,197.10. Ini bagi pekerja asing yang terlibat dengan kemalangan di sektor pembinaan. Ini tak termasuk sektor lain. Untuk makluman Dewan Yang Mulia, pekerja-pekerja asing yang meninggal dunia semasa bekerja layak menerima wang pampasan sebanyak RM18,000. Walau bagaimanapun, melalui Perintah Pampasan Pekerja, Skim Pampasan Pekerjaan Insurans 2005, tanggungan si mati layak mendapat saguhati tambahan sebanyak RM7,000. Di samping itu, jumlah bayaran yang dibuat kepada orang yang terbencana bagi kes hilang upaya sementara HUS adalah bergantung kepada bilangan hari cuti sakit yang diberi oleh pengamal perubatan yang mendaftar. Manakala jumlah bayaran pampasan kepada hilang upaya kekal adalah bergantung kepada bilangan hari cuti sakit, bahagian anggota yang cedera kekal dan peratusan kecacatan kekal yang tidak disahkan oleh pengamal perubatan yang ditah. Terima kasih. Ya, Sungai Siput. Terima kasih, Timbalan Menteri. Saya mau tanya berkenaan dengan apakah tindakan yang diambil terhadap majikan daripada kes 518. Berapa majikan yang dihadapkan ke mahkamah? Berapa ramai didenda? Adakah siapa majikan yang dipenjarakan kerana mereka cuai? Terima kasih.
Datuk Yang Bertua, Yang Amat Sungai Siput, apabila ada undang-undang, sudah tentulah ada enforcement, penguatkuasaan. Dan penguasaan ini dibuat melalui tindakan-tindakan yang diambil oleh pihak kementerian kita. Datuk Yang Bertua, mengenai mengambil tindakan undang-undang bagi majikan, kementerian mengambil tindakan undang bagi majikan yang gagal mematuhi peruntukan perundangan keselamatan kesihatan pekerjaan. Sehingga September 2015, banyak 3,670 jumlah tindakan perundangan telah diambil oleh JKKP, Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Kementerian Sumber Malaysia, ke atas sektor pembinaan merangkumi notis, kompaun, kes pendawaan di mahkamah. Antaranya, Datuk Yang Bertua, ialah bilang tindakan undang-undang yang kita ambil, 2011 notis kita keluarkan 591, kompaun 57, bilangan kes pendawaan di mahkamah ialah 56, jumlah semua 704 kes. 2012, 907 notis, 970 notis dikeluarkan, 67 kompaun, 36 pendawaan di mahkamah, 1073. 2013, 949 notis dikeluarkan, 61 kompaun dikenakan, 55 bilang kes pendawaan di mahkamah, 1,065 kes. 2014, 3,482 notis dikeluarkan, 131 dikompaun, 57 kes pendawaan di mahkamah yang melibatkan 3,670. Dan sehingga September 2015, 4,896 notis kita keluarkan, 367 kompaun, 84 pendawaan mahkamah, berjumlah 5,340. Dari statistik ini menunjukkan bahawa tindakan semakin agresif kita ambil untuk pastikan supaya majikan ataupun pekerja-pekerja ini kita jamin keselamatan dan kesedaran mereka. Terima kasih, Tuan Ketua. Ya, Bagang Serai. Terima kasih, Datuk Yang Bertua. Soalan tambahan saya ini, di bawah peraturan 251, peraturan-peraturan kilang dan jentera, kontraktor utama hendaklah melantik penyelia keselamatan tapak bina bagi menjalankan penyeliaan keselamatan ke atas aktiviti di tapak itu. Saya nak tanya kepada Menteri, adakah penyelia ataupun safety officer dengan izin untuk setiap pembinaan ini mempunyai green book, dan berapa kalikah dalam seminggu inspection ataupun siasatan yang dibuat? Dan daripada 1.9 juta buruh luar yang digunakan untuk tapak pembinaan, berapa peratuskah anggaran pekerja-pekerja asing ini yang mempunyai pasport yang sah dan yang tidak sah? Ya. Terima kasih. Tuan Sri Yang Bertua, 1.9 juta pekerja asing itu saya sebut tadi ialah yang legal. 1.9 juta. Yang illegal saya tak nak komen, mungkin lebih daripada itu. Berkenaan dengan tapak kerja, sebenarnya antara langkah yang kita ambil seperti mana yang saya sebutkan tadi, Yang Muhammad Datuk Yang Bertua dan Yang Muhammad yang bertanya, sebenarnya banyak langkah-langkah lain yang kita ambil bagi memastikan supaya pekerja kita selamat di tapak kerja. Sebab itulah bagi mereka yang menjalankan tanggungjawab penyelian keselamatan yang Yang Muhammad sebutkan tadi, mereka disyaratkan mesti mempunyai kad hijau ini. Mereka tidak benarkan bertugas kalau mereka tidak ada kad daripada kita. Ini tegas, kita tegas. Sebab itulah Datuk Yang Bertua, di antara langkah lain yang kita buat, kita menubuhkan jawatan kuasa Majlis Pembangunan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan yang kita libatkan sebagai berbagai agensi, termasuklah QPAC, MTUC, MEF, perkilangan dan sebagainya, pakar-pakar daripada kementerian, dan juga menjalankan pendaftaran dan pemeriksaan berkala seperti yang saya sebutkan tadi, mengambil tindakan undang-undang yang telah pun saya bentangkan tadi, menjalankan pemeriksaan tapak bina sekarang mengejut. Saya ingat statistik yang Muhammad Menteri saya akan berikan kemudian kerana kita tak tahu, saya tak dapat kenapakan daripada pegawai saya. Menjalankan operasi tapak bina, mengadakan taklimat keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Kalau kita tengok, setiap kali kita mengadakan majlis di bawah kementerian khususnya, kita akan berikan taklimat keselamatan supaya pekerja dan orang yang terlibat dengan pekerja di tempat kerja itu juga kita pun jaga, umpamanya pembinaan. Walaupun pemandu kereta dilalu jalan yang selamat, tetapi apabila ada pembangunan, pembinaan di situ, kita nak pastikan mereka juga selamat. Dan kita tidak mahu mereka teraniaya kerana kecuaian kita menjaga keselamatan di tempat kerja ini. Terima kasih, Datuk Yang Bertua.